berkaitan dengan tenaga kalau kita harap tenaga sekarang saja kita import batu arang 20 bilion sesedari dia dah tak mampan sebab itu kita perlukan kepakaran daripada anak-anak kita untuk membangunkan tenaga hijau grid tenaga hijau tenaga solar dan sebagainya akhirnya usaha-usaha ini juga akan menyelesaikan banyak permasalahan-permasalahan lain sebab itu Ayo Malaysia juga membawakan beberapa lagi permasalahan. Kalau kita dengar, saya cakap tadi soal jaminan makanan. Sedar sedari, sekarang ini kita import makanan daripada luar agaknya berapa banyak? Kalau ikut angka statistik, hampir 55.5 bilion atau sehingga 60 bilion ringgit Makanan yang kita makan itu adalah makanan daripada import. Kita bergantung dengan harga yang ditentukan oleh negara luar. Dan nilaian itu satu per empat. Satu per empat daripada seluruh pendapatan negara. Besar sesuai. Kalau kita tak fokus untuk meningkatkan kuantiti makanan kita, kita tak boleh lagi bergantung dengan negara luar semata-mata. Sebab itu dia antara satu sama lain masalah ini dia berkarit seri. Kalau kita nak meningkatkan produktiviti makanan, kita perlukan kepakaran. Sebab itu kerajaan perlu menyediakan ekosistem itu supaya anak-anak kita ada pekerjaan, mereka dapat menyumbang kepada peningkatan produktiviti makanan, kepada keselamatan makanan kepada tenaga grid tenaga elektrik yang lebih mampan sustainable supaya kita tak perlu nak import batu arang saja yang kosnya hampir 20 bilion ringgit sahaja. Apa lagi Ayom Malaysia katakan? Ayom Malaysia juga menekankan tentang akses pendidikan tinggi. Sekarang sesederi anak-anak kita ini kita suruh belajar universiti. Dulu banyak peluang sekarang tempat pun susah nak dapat. Sebab itu, kalau kita baca kenyataan daripada persatuan-persatuan pelajar, mereka nak tempat untuk menginap. Persatuan pelajar UM, baru sebulan lepas. Krisis penempatan paling buruk dalam sejarah. Tak ada tempat tinggal lagi. Dipanggil ke universiti, tak ada tempat tinggal. Sebab itu, Ayo Malaysia menekankan Jangan kita guna peruntukan kerajaan fokus untuk membina bangunan semata-mata. Saban tahun kos pendidikan makin tinggi dan makin tinggi tak ada masalah. Tetapi ia perlu disalurkan di tempat yang betul. Sebab itu Sohrab Fizi dia mendedahkan 8 ke 9 tahun yang lepas tentang satu inisiatif PFI, Private Finance inisiatif tak salah PFI dia dia suruh buat universiti dia bagi uh, apa konsesi konsesi untuk uh, dia buat dulu universiti sesendiri eh dia ambil orang swasta buat kemudian dia bagi konsesi itu sewakan universiti yang dia dah buat dana tu pula dipinjamkan daripada kerajaan sesendiri secara asasnya PFI ni bukan masalah tetapi bagaimana proses perolehan, tender. Seperti di beberapa UITM, UITM. Yang sehingga hari ini, mereka tak nafikan bahawa proses tender itu tidak ikut proses yang asal. Akhirnya, kos pendidikan, kos yang diberikan kepada konsesi-konsesi ini, dua, tiga kali ganda naik menggunakan wang rakyat. Anak-anak kita tempat pun sekarang sudah terhad saya sebab itu daripada banyak masalah saya cakap tentang under employment saya cakap tentang keselamatan makanan tentang tenaga tentang akses pendidikan tinggi apa benda sebenarnya konklusi dia kita nak tunjuk Sekalipun kita bertuah berada di negara yang kita betul-betul sayang dan cintai ini, tetapi masalah-masalah yang sistemik, masalah-masalah yang tak boleh diselesaikan dengan hanya bagi gula-gula ataupun beras, inilah masalah yang perlu kita selesaikan sebenarnya, saudara-saudari. Sebab itu sekiranya saudara Rafizi <coughs> hilang suara. Dan rakan-rakan diberi peluang untuk mentadbir insya-Allah. Mereka faham masalah saudara-saudari. Ini masalah sehari-harian kita. Ini masalah bil elektrik tak pernah nak turun kalau dia dah naik. Ini masalah pendidikan tinggi anak-anak kita, anak cucu kita selepas ini tempat pun belum dijamin. Ini masalah tentang makanan di atas meja kita. Tahun depan, bulan depan, belum tentu ada. Ini masalah anak-anak kita yang nak membela nasib kita adik-beradik di rumah, di kampung di Skincan ni. Nak bela orang Skincan anak-anak kita belajar di universiti. Tapi gaji macam tak pergi universiti. Kita tak ada pilihan. Sebab itu kita perlu memilih pihak yang faham tentang masalah ini bahawa ini adalah masalah yang structural. Ini masalah yang sistemik kalau nak selesaikan mereka perlu faham apa akar permasalahan dia apa diagnosisnya yang akan menatijahkan kepada penyelesaian jangka masa panjang sedari kemudian kita nak beralih di pihak sebelah sana saya tak suka nak cakap eh, tentang orang-orang lain sedari tetapi kejahatan tetapi kesalahan yang dilakukan itu berkaitan dengan kita sendiri. Kalau saya nak tanya kepada pengundi-pengundi atas pagar yang masih belum buat keputusan. Saya sedari rasa nak undi barisan nasional. Kalau kita lihat track record mereka. Selepas kalah. Selepas jatuh tersembam pada 9 Mei 2018 mereka didedahkan dibogelkan dengan skandal 1MDB di mahkamah dengan pendedahan SRC kes SRC International yang semuanya bukan lagi fitnah sesudari saya nak tanya satu saja soalan saya tak, tak nak cakap lagi 1MDB ke SRC tapi satu soalan mereka pernah insaf tak ada mereka minta maaf ada pernah dengar satu permohonan maaf daripada mana-mana pimpinan AMNO. Ada atau tak ada sehari Tak ada. Relax sehari-hari. Kalau kita dengar kenyataan apabila wartawan tanya ketua pemuda AMNO baru-baru ini. Adakah Barisan Nasional akan memohon maaf kerana telah meninggalkan hutang 1MDB yang begitu besar kepada rakyat? Apa jawapan ketua pemuda AMNO ni saudara-saudari? Jawapannya eh Kenapa kita kena minta maaf? Ini soal peribadi, ini tak ada kaitan dengan barisan nasional sedari. Kita tak boleh bagi undi kepada mereka kerana tak kala mereka ada peluang untuk insaf sekarang, mereka tidak insaf lagi saudara-saudari. Saya nak bagi tahu baki hutang 1MDB ini yang kita tanggung ini boleh menanggung belanjawan negeri Selangor untuk 25 tahun lagi saudara-saudari. Minggu lepas saya berceramah di Pahang. Sebab belanjawan negeri Pahang setahun lebih kurang 1 bilion. Saya bagi tahu, hutangan MDB sekarang boleh tanggung belanjawan negeri Pahang untuk 50 tahun lagi sehari -hari. Kalau saya ni tinggal 30 tahun lagi, masih lagi boleh ditanggung. Betapa banyaknya hutang ini yang akan ditanggung oleh anak cucu kita Sebab itu kita tak boleh pandang enting. Bukanlah saya nak ulang banyak kali sebagainya. Tapi kesan itu cukup besar Kalau kita boleh gunakan Putukan-putukan ini Untuk memberi injection Supaya gaji Anak-anak muda kita ini Dapat ditingkatkan Kalau kita lihat Di negara-negara maju yang lain Tak perlu pergi jauh Di Singapura saja. Kerajaan mereka pantau Supaya gaji ini Naik dengan berkadaran dari tahun ke tahun. Sebab itu gaji jurutera 1006, 1007, 20 tahun yang lepas. Tapi sekarang ini dengan nilai tukaran diwang yang sama, mereka dah ada gaji minimum untuk jurutera sehingga RM5,500. Kita masih lagi di takut yang lama. Sebab itu tak kala inflasi. Kita lebih kurang meningkat empat kali ganda. Tetapi gaji kita juga meningkat kosong dua peratus saudara dan saudari sekalian. Sebab itu, di akhirnya saudara dan saudari sekalian, yang pentingnya, kita perlu memilih perwakilan pihak yang faham tentang masalah kita, saudara-saudari. Masalah sehari-harian kita. Masalah yang kita nak dapat makanan atas pinggan. Masalah kita nak pastikan anak-anak cucu kita ada akses pendidikan saudara-saudari. Untuk memastikan anak-anak kita selepas ini hidup dengan gaji yang lebih tinggi. Supaya mereka dapat mengubah nasib kita sekeluarga saudari, saudari. Macam saya cakap tadi, kalau kita lapar boleh pergi makan. Kalau nak melancong boleh pergi ke pantai sungai besar. Tapi kalau gaji anak-anak kita kekal rendah, kita dah tak ada negara lain lagi. Ini negara kita, di sini kita lahir dan di sini kita mati sesedari. Lebih baik kita perjuangkan supaya 19 hari bulan ini kita beri perubahan. Ini sahaja kunci untuk kita membuka pintu yang kita tadi dah kena lock sedari-sedari dengan penurunan, dengan gaji yang tidak meningkat, dengan keselamatan makanan yang tidak ada pelan yang sol, yang konkrit dan pemasahan-pemasahan lain saudara-saudari. Saya nak akhirkan saudari saya faham pilihan raya ini adalah pilihan raya yang dipaksakan. Ini bukan pilihan raya yang dimahukan oleh rakyat atau semua. Tetapi kita tidak ada pilihan. Walaupun UMNO barisan nasional. Mereka memubahkan parlimen. Dan memubahkan don di kawasan-kawasannya. Saudara-saudari. Ini adalah masa untuk mengajar mereka. Kalau sekarang mereka tak peduli tentang kita. Nak tunggu lima tahun lagi selepas menang. Muka pun mereka tak nak tengok, saya saudari Oleh itu, saya nak tamatkan terlebih dahulu. Saya mohon kerjasama sedari, sedari Supaya kita mementingkan Masa depan kita terlebih dahulu Kita pilih perwakilan yang faham tentang masalah kita Yang faham tentang masalah keluarga kita Perwakilan yang sekiranya dipilih Mereka akan fokus kepada masalah dan polisi-polisi pro-rakyat berkaitan kita Bukan untuk mengkayakan diri mereka sendiri Ini juga pembawaan Ayuh Malaysia kita akan menolak sebarang calon yang menggunakan kapasiti wakil rakyat untuk mengkayakan diri dan keluarga dan anak beranak sendiri kita pilih pimpinan yang faham tentang keluh kesah kita yang faham bahawa masalah-masalah ini sistemik bukan boleh diselesaikan dengan bagi gula-gula dengan bagi beras semata-mata sesari insya-Allah kita akan peroleh pimpinan yang ikhlas untuk membawa perubahan pemimpin yang ikhlas untuk memahami masalah rakyat dan seterusnya mengubah kehidupan sesedari. InsyaAllah sedikit sebanyak menjadi lebih baik daripada sebelum ini. Meletakkan semula di landasan yang asal. Sekian itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh dan terima kasih diucapkan kepada saudara Haziq Aspa Ishaq selaku wakil anak muda mahasiswa di atas ucapan beliau sebentar tadi. Okey saudara-saudari sekalian, saya ingin merakamkan ribuan terima kasih kepada anda semua kerana sudi hadir bersama kita pada malam ini sempena jelajah tra ayo Malaysia di Parlimen Sungai Besar. Pada malam ini kita akan turut bersama dengan saudara Rafizi Ramli yang saya kira tidak lama lagi akan sampai dan sekarang kita ada uh, calon juga di sini dan kita akan memperkenalkan beliau sebentar saja lagi tapi sebelum itu saya dengan ini dengan segala hormatnya menjemput Yang Berhormat Uh, Ustaz Muhammad Zawawi Ahmad Mokni ada Sungai Kandis merangkap esko kerajaan negeri Selangor untuk naik ke pentas Ayuh Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera. Ni hao. Wanakam. Waras. Alhamdulillah. Malam ini saya merasa begitu bertuah sekali kerana berada di suatu tempat yang sungguh istimewa. Tuan Speaker, saya lapor diri datang ke Sekinchan. Dan kepada tuan-tuan pengundi dan penduduk Sekincan yang saya kasih sekalian. Saya hadir ke Sungai Besar hari ini semata-mata untuk memberikan sokongan dan dokongan kepada sahabat saya, Saudara Saipul Yazan Yusof, untuk diangkat menjadi Ahli Parlimen Sungai Besar. Dan saya percaya, dengan pengalaman dan keupayaan beliau. Insya-Allah 19 hari bulan menang Putrajaya, saya yakin saudara Saiful Yazan akan diangkat menjadi salah seorang menteri kabinet Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saudara dan sekalian sekalian, kenapa kita inginkan perubahan inginkan satu reform berlaku di Malaysia sedarilah saudara-saudara sekalian bahawa negara kita dalam keadaan yang sangat perlukan satu perubahan segera supaya Malaysia akan dilihat atau diangkat menjadi salah sebuah negara yang dihormati dan disegani di peringkat antarabangsa. Dulu jiran-jiran tetangga kita Indonesia beribu-ribu bahkan berjuta rakyat Indonesia datang bekerja di Malaysia. Mereka inginkan suatu pendapatan yang lebih baik dan mengharapkan kehidupan yang lebih baik. Selepas beberapa tahun, tetangga kita yang bekerja di Malaysia telah balik ke negara mereka dan mereka dapat membina rumah yang selesa untuk keluarga mereka, bahkan ada yang memiliki perniagaan, memiliki gedung-gedung hasil daripada kerja di Malaysia. Di Thailand, Vietnam, apalagi Singapura negara-negara jiran tetangga kita jauh meninggalkan kita di hadapan. Kerana apa? Kerana sebahagian daripada pemimpin-pemimpin yang kita beri mandat untuk mengurus dan mentadbir negara kita telah melakukan salah guna kuasa, penyelewengan dan rasuah yang menyebabkan wang negara kita habis. Untuk cerita lanjut kita tunggu saudara Rafizi akan mengupas dan mendedahkan apa yang sedang berlaku di negara kita. Saudara dan saudari sekalian, ada beberapa perkara yang ingin saya kongsikan dengan penduduk di kawasan Skincan ini. Yang pertama, di media media sosial dihebahkan seolah-olahnya negeri di bawah pakatan harapan adalah sebuah negeri yang tidak mengangkat martabat Islam agama Islam tidak mendapat pembelaan yang sewajarnya dan ada pula di kalangan rakyat kita yang percaya walaupun dia tinggal di Selangor bahkan ada penceramah ustaz-ustaz yang berceramah di masjid-masjid bukan rakyat Selangor tetapi mencari makan di Selangor tetapi menceritakan keburukan negeri Selangor. Biar saya kongsikan bagaimana kerajaan negeri Selangor menyediakan satu peruntukan yang cukup besar. Tahun 2023, tahun 2022. Kerajaan negeri Selangor menyediakan 367 juta ringgit untuk hal ehwal agama Islam. Dana ini digunakan untuk pengurusan dan pentadbiran masjid dan surau. Elaun imam-imam. Kita ada lebih kurang 40 buah masjid yang diurus secara profesional. Pengurus-pengurus yang dibayar gaji dan juga kaki tangan sepenuh masa untuk menjadikan masjid kita benar-benar menjadi sebuah masjid yang dimakmurkan dengan pengisian-pengisian yang bermanfaat. Dan peruntukan 367 juta tadi hampir sama dengan belanjawan negeri sembilan. Bayangkan sebuah negeri sembilan dengan satu portfolio agama Islam di negeri Selangor peruntukan besar yang disediakan untuk pendidikan Islam. Untuk guru-guru. Untuk guru-guru kafah. Disediakan prasarana dan juga kemudahan-kemudahan untuk anak-anak kita belajar. Jadi bagaimana tuduhan-tuduhan liar bertebaran mengatakan bahawa Negeri-negeri di bawah pakatan harapan ini menyebabkan Islam terancam. Saya tak boleh faham tuan-tuan. Kalau kita lihat di negeri Selangor, kita ada Majlis Agama Islam Selangor. Anggota Majlis Islam Selangor ini terdiri daripada tokoh-tokoh pentadbir profesional yang sangat berwibawa dan diperkenankan oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor sebagai ketua agama negeri di negeri Selangor. Di Majlis Agama Islam Selangor inilah polisi dan dasar berkenaan dengan agama Islam dibentuk dan digubal. Saya sebagai esko agama Islam menjadi salah satu anggota dalam majlis mesyuarat setiap dua bulan sekali kita akan bersidang membincangkan tentang isu-isu bagaimana untuk mencari solusi dan penyelesaian dan di dalam majlis ini juga ada jawatan kuasa jawatan kuasa yang ditugaskan untuk memperincikan setiap isu-isu yang berbangkit jadi tidak timbul persoalan bahawa agama Islam tergugat dan terancam kerana kita sudah ada sistem pentadbiran yang cukup baik. Yakinlah saudara-saudara se-Islam bahawa agama Islam di negeri-negeri pakatan harapan ini bukan terancam, bahkan terbela dan mendapat pembelaan yang sewajarnya daripada pihak kerajaan negeri. Di negeri Pulau Pinang, saya dimaklumkan peruntukan untuk agama Islam juga ditambah menjadi 77 juta ringgit. Di Negeri Sembilan, baru-baru ini saya ceramah di Rembau, dimaklumkan bahawa peruntukan untuk agama Islam juga ditambah dan ditingkatkan menjadi 73 juta ringgit. Jadi saudara dan saudari sekalian, kenapa masih ada suara-suara sumbang yang cuba mengelirukan masyarakat di Malaysia ini bahawa negeri Selangor ataupun negeri Sembilan, negeri Pulau Pinang yang di bawah pentadbiran Pakatan Harapan ini membelakangkan agama Islam. Justru itu saya menyeru kepada masyarakat di Skinchan, di Parlimen Sungai Besar, supaya keluar pada 19 hari bulan, keluar awal pagi dan undi untuk calon kita Saipul Yazan Yusof dari Pakatan Harapan. Boleh atau tidak? Yang kedua, isu yang selalu digembar-gemburkan setiap kali pilihan raya. Bahawa keberadaan masyarakat Tionghoa menjadi satu ancaman kepada orang Melayu. Dikaitkan bahawa parti DAP yang Sekincan ini diwakili oleh seorang ahli dewan negeri sekaligus menjadi speaker dewan negeri Selangor. Hebatnya Adon Sekincan ni kerana dia iso ngomong Jawa satu-satunya ahli Dewan Negeri di negara kita yang boleh fasih iso ngomong cowok. Betul atau tidak? Dan saya pasti ini adalah pimpin kesayangan tuan-tuan di kawasan sungai besar ini. Saya bersahabat dengan beliau lama. Kerana saya juga Jawa. Tetapi, saya tidak merasakan bahawa China di AP ini menjadi ancaman kepada saya. Dan tidak memberikan satu ketakutan. Kerana Adon Skin ini menunjukkan sebagai seorang warga negara yang begitu baik, yang begitu tertib dan santun. Dan konsisten memperjuangkan isu-isu rakyat terbanyak isu-isu kemiskinan terutamanya di kawasan skincar jadi hentikanlah isu-isu perkauman yang sengaja ditiupkan oleh rakan-rakan daripada barisan nasional dan juga perikatan nasional yang membakar semangat Melayu supaya berwaspada dengan rakan-rakan dan sahabat-sahabat daripada kaum lain. Daripada Tionghoa dan daripada kaum Tamil. Saya nak kongsi pengalaman bagaimana sebuah negara, kalau tuan-tuan ingat dulu, ada sebuah negara namanya Yugoslavia. Saya suka cerita kongsi ini kerana dulu saya belajar di Universiti Al-Azhar, Mesir. Ramai kawan-kawan daripada Yugoslavia. Saya pun tak tahu Yugoslavia tu di mana. Tapi saya tahu mereka ini uh, bertubuh tinggi, berkulit cerah dan penampilannya begitu tampan. Rupa-rupanya mereka ini adalah daripada etnik Bosnia dari sebuah negara namanya Yugoslavia. Tahun 1990 berlaku suatu konflik yang sangat menyedihkan di mana satu kaum yang bernama Serbia telah menggerakkan satu gerakan kebencian antara kaum dan agama di Yugoslavia. Mereka bersengketa dengan kaum Croatia dan juga Bosnia yang beragama Islam. Mereka ini di segi budaya, bahasa dan juga agama berbeza. Tiga suku kaum ini membangunkan Yugoslavia. Tetapi apabila seorang pemimpin Serbia meniupkan semangat perkauman, kebencian antara agama dan antara kaum yang akhirnya berlakulah peperangan ataupun disebut sebagai pembersihan etnik ethnic cleansing di benua Eropah yang tak terfikir oleh fikiran manusia zaman moden ini ada manusia yang sanggup untuk membunuh rakan senegaranya bahkan menurut cerita yang dilaporkan oleh media orang laki-laki Bosnia dikerat kemaluannya oleh tentera Serbia untuk memastikan tiada lagi generasi bosnia di bumi Eropah manakala yang wanita diperkosa dan dipastikan wanita ini akan hamil anak daripada benih Serbia begitu marah dan bencinya antara suku kaum tadi apa yang berlaku selepas peperangan panjang akhirnya campur tangan dunia dan perang pun tamat tetapi hancurlah sebuah negara yang diberi nama Yugoslavia dan hari ini muncul negara Bosnia, negara, Ser negara Serbia dan negara Kroasia. Ketika satu majlis ringkas dengan kawan-kawan Bosnia, antara yang pernah bercakap di Masjid Al-Azhar, saya ingat lagi tahun 1991, yaitu Mufti, Serbi, Mufti Bosnia, Syekh Dr. Mustafa Seri. Beliau mengatakan bahawa masyarakat di Malaysia ini tak jauh bezanya dengan masyarakat di Yugoslavia. Ada tiga suku kaum yang besar berbeza agama, berbeza budaya dan hati-hati kerana ia boleh menjadi bom jangka. Justru itu, hati-hati dengan semangat perkauman yang menebal, yang boleh menyebabkan persengketaan antara masyarakat. Jagalah Malaysia, ayuh Malaysia, kita bersatu atas nama negara Malaysia dan jauhi semangat kebencian antara kaum dan antara agama kerana sejarah telah membuktikan apabila semangat ini tidak dikawal ia akan merosakkan dan memusnahkan negara nak berniaga pun tak boleh nak bermain tak boleh nak minum ataupun berjalan waktu malam pun tak boleh semua rasa takut alhamdulillah malaysia walaupun mempunyai pelbagai suku kaum. Kita pelihara negara ini. Jangan sampai ada orang yang cuba membakar semangat perkauman yang nanti akhirnya akan memusnahkan negara kita juga. Justru itu saya menyeru kepada saudara-saudari sekalian, terutamanya yang hadir pada malam ini, supaya kita terus menjaga keharmonian dan keamanan negara ini. Kerana inilah yang diajar oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika membangunkan negara Madinah. Di Madinah waktu baginda Nabi berada di Madinah bukan orang Arab sahaja. Di Madinah ada kaum Yahudi. Yahudi ni pula ada tiga suku kaum yang besar. Ada Bani Nadir, Bani Kainuqa dan Bani Quraizah. Dan ketiga-tiganya ini mempunyai kuasa ekonomi dan pengaruh yang besar di kalangan masyarakat. Apa Nabi buat? Nabi buat perjanjian. Perjanjiannya apa? Kalau sekiranya Madinah diserang oleh musuh, semua kaum Yahudi dan Arab hendaklah sama-sama mempertahankan keselamatan negara Madinah. Dan sebagai balasan, penduduk Madinah, terutamanya kaum Yahudi, diberi jaminan keselamatan, diberikan hak sebagai warga negara, dan keamanan dan keselamatannya dijamin. Ini yang diajarkan oleh Islam. Bukan semangat kebencian antara kaum. Kerana dalam Al-Quran menyebutkan, A'udzubillahimmanasyaitanirajim, Ya ayuhannas, Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lit'arafu. Wahai sekalian manusia, ini saya nak kongsikan bagaimana Al-Quran mengajar umatnya, mengajar manusia tentang erti persaudaraan. Wahai sekalian manusia, Allah jadikan kamu semua ini daripada kalangan lelaki dan perempuan daripada pelbagai kaum daripada pelbagai suku dan kabilah yang tujuannya ialah untuk litaarofu untuk saling mengenal bukan untuk bermusuhan bukan untuk bergaduh dan untuk saling berhasad dengki litaarofu supaya kita saling mengenal dan saling uh, bersilaturahim mudah-mudahan ia akan banyak memberi kebaikan. Ini ajaran yang Islam ajar kepada kita. Justru itu, apabila rakan-rakan Tionghoa yang ingin memahami dan juga ingin mendalami agama lain, terutamanya agama Islam, bolehlah merujuk kepada kawan-kawan daripada Pakatan Harapan. Jangan tanya daripada kawan-kawan PAS ataupun kawan-kawan yang mempunyai pemikiran sempit kerana nanti akan memberikan gambaran yang salah tentang hakikat ajaran Islam. Saya tidak mengatakan pas semua salah tetapi cara berfikirnya yang agak sempit dan tertutup itu menyebabkan kita sukar menerima. Sedangkan di negara China, di negara India ada jutaan lagi masyarakat Islam yang hidup di sana dengan aman damai dan dapat mencari rezeki dengan baik. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian, dua perkara yang saya kongsikan hari ini, pertama tentang kedudukan agama Islam di negeri-negeri di bawah pakatan harapan tetap terjaga insya-Allah dalam keadaan yang terkawal dan selamat. Yang kedua elakkan daripada kebencian antara kaum ataupun rasisme kerana ini bukan daripada ajaran Islam kepada kaum-kaum yang bukan Melayu percayalah bahawa kita mampu untuk menjadikan Malaysia sebagai negara contoh kepada masyarakat dunia bahawa kita mampu menjadikan Malaysia ini sebagai negara yang aman dan maju ayuh Malaysia Malam ini saya nak bagi ruang lebih kepada calon kita untuk berkongsi misi dan hala tuju impian-impian beliau apabila diangkat menjadi Ahli Parlimen pada 19 hari bulan nanti. Dan sekali lagi saya ingatkan supaya keluar undi awal dan jangan lupa pangkah calon kita Seful Yazan Yusof daripada Pakatan Harapan. Kita... Kita, kita, harapan boleh. Harapan boleh. Harapan boleh. Syekh selamat malam. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan uh, terima kasih diucapkan kepada yang berhormat ustaz Uh, Muhammad Zawawi Ahmad Mugni uh, Merupakan Adun Sungai Kandis Merangkap ESKO Kerajaan Negeri Selangor Di atas ucapan beliau sebentar tadi uh, Okey Untuk makluman semua pada malam ini, kita juga ada buat jualan merchandise. Kita ada jual baju Ayo Malaysia, kita ada topi Ayo Malaysia, kita ada beg Ayo Malaysia. Okey, kalau nak dapatkan merchandise aa, seperti yang saya sebut itu, boleh dapatkan di bawah kemas sebelah tengah. Okey, hasil jualan ini adalah untuk membantu kita, pergerakan kita, aa, jelajah terak Ayo Malaysia ke seluruh negara untuk kita bersama berkempen bagi memberitahu kepada rakyat bahawa apa yang kita sampaikan ini Apa matlamat dan visi misi kita Melalui Ayuh Malaysia Jadi selain itu juga saya mohon aa, jasa baik Rakan-rakan sukarelawan kurangnya pada cabang sungai besar Untuk menggerakkan tabung aa, kita Kita ada tabung untuk aa, pendanaan bagi menggerakkan usaha kita bersama ini Saya mohon aa, Saudara Haziq Okey, jadi uh, selain itu sebelum saya meneruskan uh, dengan penceramah yang seterusnya iaitu calon kita, saya mohon sekali lagi saudara-saudari yang berada di sini dan juga yang menonton secara langsung live di Facebook untuk sama-sama sekali lagi kita share live melalui Facebook Saudara Rafizi Ramli dan juga Facebook Ayo Malaysia. Supaya apa yang kita sampaikan, penceramah-penceramah kita sampaikan pada malam ini dapat disebarluaskan kepada semua orang ke seluruh negara. Jadi tanpa membuang masa, saya kini menjemput dan mempersilakan saudara Haji Saiful Yazan Mat Yusof, calon ahli parlimen Sungai Besar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Khabarin? Wagas kakulaan. Terima kasih uh, pengurusi majlis. Terima kasih... Uh, Ayo Malaysia kerana memberi datang ke Sungai Besar pada hari ini untuk memberi sokongan kepada saya sebagai calon Sungai Besar. PRU 15 kalau kita lihat data kita bandingkan dengan PRU 14 sokongan kepada Pakatan Harapan hampir sama. Jadi, dengan kerja kuat kita, kita pasti memenangi PRU 15. Kita lebih bersedia tahun ini, pilihan raya ini, kita adalah gabungan parti yang pertama mengumumkan senarai calon. Itu nombor satu. Nombor dua, kita adalah pakatan ataupun gabungan parti yang mengumumkan manifesto yang pertama. Kemudian kita juga ya kalau kita lihat manifesto yang kita keluarkan dibandingkan dengan manifesto pakatan perikatan nasional dan barisan nasional kita di depan dari segi melihat isu climate change ataupun iklim ya isu-isu iklim dan juga isu-isu pengangkutan awam jadi kalau kita lihat situ menunjukkan bahawa kita bermula dengan baik itu yang pertama saya nak sentuh. Yang kedua, apabila saya berkampung di Sungai Besar, saya banyak turun ke rumah-rumah mengikut mengikut program-program dan salah satu program yang dibuat di sini adalah Jelajah Ehsan Rakyat. Saya nak bagi contoh. Apabila kita laksanakan satu program ini yang mana tidak ada negeri lain yang melaksanakan program ini, kita menjual barangan terpilih dengan harga yang disubsidi oleh kerajaan negeri sebanyak 12 juta ringgit. Sambutan terhadap jelajah ini amat baik. Saya mengikuti di Sungai Panjang, Sungai Nibong, mereka berbaris untuk membeli ayam yang berharga RM10 berat 1.8 kg miak RM25 ikan RM6 daging RM10 ini baru satu program kemudian salah satu program yang mendapat sambutan hangat sekarang adalah insuran yang kita sebut banyak insuran yang mana kerajaan negeri menanggung semua premium untuk 6 juta rakyat selangor dan saya dimaklumkan kerajaan negeri telah transfer ataupun memindahkan 12 juta ringgit untuk tujuan ini. Bayangkan pada 20 hari bulan yang mana insya Allah kita akan dipilih oleh rakyat sebagai kerajaan yang memerintah Malaysia Dan pada 20 hari bulan apabila Dato' Sri Anwar Ibrahim mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri Kita bawa semua program ini ke peringkat pusat Bukan saja rakyat selama mendapat manfaat tetapi seluruh rakyat Malaysia akan mendapat manfaat Ini yang kita nak. Negeri lain jealous dengan rakyat negeri Selangor. Kita ada 48, lebih kurang 48 program yang membantu rakyat. Apabila berlaku LRT, masalah LRT daripada Kelana Jaya ke pusat bandar. Apa kerajaan Selangor buat? Kerajaan Selangor menghantar smart bas, ya? Eh? bas smart Selangor sebanyak 20 unit. Prasarana menghantar 18 unit. Lihat kesiapsiagaan kerajaan negeri Selangor. Apabila berlaku sebarang bencana, kerajaan Selangor antara yang pertama menggerakkan jentera mereka bagi memastikan bahawa rakyat Selangor tidak terjejas walaupun apa pun yang berlaku. Kita lihat banjir besar berlaku pada hujung tahun lepas. Di peringkat zakat sendiri, saya sebagai CEO, kita menggerakkan tim kita dan kita membantu lebih kurang 57 ribu keluarga yang diberi cash sebanyak 600 ringgit. Tidak ada negeri lain yang boleh laksanakan program sebegini dengan pantas dalam masa beberapa hari. Ini tujuannya memastikan mereka yang terjejas dapat memulakan hidup semula apabila mereka kembali ke rumah kita, ke rumah mereka. Tidak ada negeri lain yang boleh melaksanakan seperti mana yang kita laksanakan hasil kerjasama semua agensi dalam negeri dan juga kerajaan negeri. Kalau kita memerintah negara, kita akan laksanakan cara yang sama bagi memastikan semua rakyat mendapat manfaat. Jadi saya yakin walaupun di sini pertambahan 20000 pengundi-pengundi baru 18 tahun undi 18 dengan momentum yang ada dengan kajian yang telah dibuat tuan-tuan kita telah mendahului lawan kita sedikit lagi kerja keras kita saya pasti insya-Allah dengan izin Allah pada 19 hari bulan sungai besar akan menyumbang salah satu parlimen untuk kita menubuhkan kerajaan persekutuan. Apa yang kita perlu buat sekarang? Pastikan saudara-saudara kita, anak-anak kita yang berada di luar sungai besar, kembali ke sungai besar dan pastikan daerah-daerah mengundi yang mengendalikan pengundi-pengundi kita agar keluar awal mengundi dan menyokong kita kerana kita kita tidak mahu di sebelah petang apabila hari hujan kita menghadapi masalah untuk memastikan mereka keluar mengundi. Jadi teruskan dengan data yang kita ada hubungi mereka dan pastikan mereka keluar dan mengundi. Kita dengar banyak cerita. Kita tak nak politik yang tidak harmoni dengan momokan-momokan terhadap parti-parti lain menyatakan DAP sebegini apabila pergi ke orang Melayu apabila pergi ke DAP pergi ke MCA orang Melayu pas sebegini contoh jadi kita tidak mahu politik-politik ini berterusan di Malaysia kerana kita tahu bahawa negara kita berbilang kaum kita hendaklah hidup dalam harmoni dan kita melaksanakan politik yang harmoni, kita menunjukkan kepada rakyat apa yang kita tawarkan tanpa perlu mengecil-ngecilkan parti-parti lawan. Kerana kita yakin pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan adalah pemimpin-pemimpin yang bijak dan boleh membawa negara kita keluar dari kemelut yang kita hadapi. pemimpin yang kita nak naikkan sebagai perdana menteri adalah pemimpin yang dihormati di seluruh dunia. Tidak ada ahli parlimen di Malaysia ini apabila pemimpin-pemimpin dunia datang ke Malaysia akan berjumpa beliau. Bukan saja pemimpin dunia. Pemimpin-pemimpin agama di dunia juga akan berjumpa beliau. Dan apabila beliau keluar negara walaupun beliau hanyalah pemimpin pembangkang, beliau pasti dijemput oleh pemimpin-pemimpin dunia. Inilah pemimpin yang kita nak kerana beliau, saya yakin dengan keupayaan beliau, dengan sejarah beliau sebagai Menteri Keuangan terbaik di Asia satu ketika dulu, akan pasti insya Allah membawa kita keluar daripada kemelut sekarang ini. Pelabur-pelabur tidak masuk ke Malaysia pelabur-pelabur keluar interest rate naik barang naik apa lagi macam-macam masalah yang berlaku kepada kita tapi apabila pilihan raya PRU15 yang kita akan hadapi ini pada 19 hari bulan November dengan kebijaksanaan pengundi-pengundi di Sungai Besar saya yakin kita akan menang dengan bergaya dan membawa salah satu parlimen ke Putrajaya. Mereka menyatakan bahawa Pakatan Harapan apabila kita dilantik menjadi kerajaan, kita kompromis agama Islam. Selalu dimomokkan sebegitu. Kita disebut oleh YB Zawawi tadi. Kerajaan Selangor membelanjakan 367 juta untuk tujuan itu. Kemudian, di Selangor lah, pusat-pusat tahfiz lebih kurang 500 lebih yang diusahakan oleh kerajaan dengan agensi-agensi agama untuk diputihkan. Tidak ada negeri yang melaksanakan perkara ini. Apabila berlaku kebakaran di keramat, hanya Kerajaan Selangor yang melaksanakan program ini. Apa lagi yang kita nak? Yang mereka yang menyatakan tiada azan, kita tahu semua fitnah. Jadi tugas kita memastikan bahawa kita terus melaksanakan agenda kita untuk memastikan negara Malaysia kembali ke landasan yang sebenar. Saya malam ini ingin berkongsi dengan rakyat atau pengundi-pengundi Sungai Besar, saya minta kru untuk berkongsi 10 tawaran yang kita akan berikan kepada rakyat di Sungai Besar. Tawaran ini melibatkan melibatkan Ekonomi, ekopelancongan, agropelancongan, pemerkasaan wanita, pendidikan, membangunkan semula infrastruktur atau mem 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 membetulkan infrastruktur dan lain-lain yang mana saya yakin dengan tawaran ini selain daripada tawaran yang diberikan oleh Federal Government uh, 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 pusat uh, uh, Pakatan Harapan pusat 10 tawaran kita akan memastikan tawaran ini dilaksanakan di Sungai Besar. Salah satu tawaran antara 10 tawaran adalah kita ingin menyediakan sistem untuk memudahkan rakyat di Sungai Besar ini sama ada melaporkan masalah di kawasan mereka ataupun memberi cadangan Ataupun untuk melihat dashboard bagaimana performance adun dan juga parlimen, kita menyediakan satu sistem yang kita sebut sebagai e-prihatin. Jadi saya minta uh, kru untuk buka uh, montaj sistem yang kita akan perkenalkan di Sungai Besar. Silakan. Tan Harapan dan... Perdana Menteri kita Datuk Sri Anwar Ibrahim akan mengangkat sumpah pada 20 hari bulan November. Kita, kita, kita. Ayo, ayo, ayo. Terima kasih. Terima kasih. Terima boleh Terima kasih. Ah, yang belakang kalau tak nak ke depan boleh bangun. Sebab kita angkat gambar -angka nampak orang belakang sekali. Ah, bangun. Okey, bangun bangun. Okey. Okey, macam biasa. Ayam! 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 Kita! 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 Okey, terima kasih diucapkan kepada semua. Sebu saya mohon anda semua mengambil uh, ruang, ambil tempat anda masing-masing sebelum saya menyerahkan juga. Ni kita tonton dulu video terlebih dahulu. Ha kita dengar dulu video ni.

Okey, itulah sedikit montaj video mengenai lagu Tanah Pusaka. Jadi tanpa membuang masa lagi, saya kini dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan saudara Rafizi Ramli untuk naik ke pentas Ayuh Malaysia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Tacha oh, cawang Sang Hao. Hao kuat nak. <laughs> Waalaikum. Selamat malam. Alhamdulillahi Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi Shrahli. Saudari Wayasirli Amri uqdatan min lisani Niafkau qawli. Saudara penguasai majlis Sahabat-sahabat saya Tadi saudara Saiful Yazan Yang akan bertanding Sebagai um, wakil Pakatan Harapan di Parlimen Sungai Besar um, Exco Kerajaan Negeri Selangor uh, Zawawi, Saudara Azhar, Ketua Cabang Keadilan di Sungai Besar, sahabat-sahabat daripada DAP, daripada Amanah, Uncle Lanti yang datang malam ini. Saya ni kali kedua sampai ke Sungai Besar dalam tempoh dua, dua minggu. Saudara Dua-dua kali saya datang ke Sungai Besar Dua-dua kali saya kena berceramah Depan pusat gerakan BN hmm. Tak ada tempat lain kan nak letak Jamal ada kat dalam ke? Eh? Jamal Sebab itu ha? Tempat lain mengundi Susah macam mana pun tak apa Sungai Besar kalau Jamal yang pakai tuala tu menang You semua tukar pergi duduk sabar berenam lah lepas ni Malu oh malu Jadi sebab itu Kita tahu bahawa Sungai Besar InsyaAllah ada peluang yang besar Untuk kita menang dalam pilihan raya kali ini Sungai Besar berada dalam keadaan yang baik Kita ada dalam 10 hari lagi kalau kita tumpu betul-betul, kalau yang Melayu keluar, yang Cina keluar, yang India keluar, kita akan berjaya tambah kerusi Sungai Besar untuk Pakatan Harapan bentuk kerajaan seminggu daripada sekarang di Putrajaya. Bagi yang menonton dekat luar, malam ini yang hadir dia tak sama macam banyak tempat yang lain. Selalunya kalau tempat yang lain, kalau yang hadir itu orang Cina, banyak Cina. Ada yang Melayu, banyak Melayu. Di sungai besar, dia sama banyak. Melayu pun banyak, sama banyak dengan Cina yang hadir. Jadi saya nak cakap benda yang yang pelik sikit lah. Tapi kena cakap juga. Sebab dalam pilihan raya kali ini, mana-mana saya pergi, Daripada Perak ke Kuantan ke Johor ke Semalam, Melaka, Negeri Sembilan. Dekat Pandan pun. Selalunya kalau yang Melayu ni. Melayu. Melayu atas pagar. Dia akan tanya satu soalan. YB, saya memang tak nak dah UMNO. Saya tak percaya kat PN. Bersatu ni, kianat. PAS ni pun kita tak boleh percaya. Sekejap dia kawan dengan UMNO Sekejap dia kawan dengan Bersatu Pengundi atas Pakar Melayu akan tanya berkali-kali Kami nak sokong Pakatan Harapan Tapi orang kata Kalau undi Pakatan Harapan Nanti China akan rampas kuasa dekat negara ini ha. Tadi saya kat pandan dua kalilah Petang pun saya ada program Malam pun sebelum saya sampai kat sini Pun ada program Pandan tu bukan sungai besar. Pandan tu betul-betul tengah Kuala Lumpur bersempadan dengan KLCC kat sebelah tu. Sepatutnya kita ingat orang bandar tak tanya soalan macam itu. Tapi orang bandar pun tanya juga. Sebab itu malam ini dekat sungai besar. Bila kita ada pengundi-pengundi yang Cina, pengundi-pengundi Melayu yang menonton dekat luar. Saya nak tumpu satu benda. Je. Jamal pun saya tak nak sentuh sangat malam ini. Saya nak tumpu satu benda je. Soal Melayu takut dengan Cina. Soal Cina ni kenapa? Macam mana kita nak selesaikan masalah itu supaya dalam keadaan semua Melayu, Cina, India ni dah nak tolak barisan nasional, kita jangan bagi ruang kepada yang perkauman itu menakut-nakutkan Melayu. Baik Saya tak tua lah. Saya tua lah juga. Saya dah 45, nak masuk 46. Kan? Tua lah juga. Tapi uncle ada banyak lagi lah yang tua uncle kat sini. Ada juga pakcik-pakcik yang lebih tua kan. Walaupun saya tak adalah tua mana, tapi dulu kecil-kecil dulu saya banyak membaca baca buku sejarah. Saya dekat sekolah, saya sebenarnya nak jadi ahli sejarah, sejarawan. Daripada kecil lagi, saya mula-mula pandai membaca. Dari kecil lagi, saya baca buku sejarah. Dajah dua pun saya dah baca buku sejarah yang tingkatan empat, tingkatan lima semua. Jadi saya banyak baca sejarah. Kalau orang kita, terutamanya yang Melayu, baca buku sejarah. Daripada 70 tahun lepas sampai ke arah merdeka, kemudian tahun 60-an, 70-an, 80-an. Selain daripada peristiwa 13 Mei, selain daripada itu sekali saja, sebenarnya dalam sejarah kita, jarang sangat timbul soal perkawaman. Zaman sekarang, timbul takut kepada orang Cina ni lebih banyak daripada zaman 70-an, 60-an, 80-an. Dia tak masuk akal. Sebab begini. Dulu 60-an orang Melayu banyak miskin. 70-an orang Melayu banyak miskin. Memang jurang di antara orang Melayu dengan orang Cina besar. Banyak Melayu di kampung termasuklah keluarga saya sendiri. Semua orang kampung, semua pandai-pandai duduk kampung, pekerjaan pun kerja kampung, pendapatan pun pendapatan orang kampung. Jadi betullah kalau banding dengan China, nampaklah China ni di bandar berniaga yang lebih berpendidikan dan macam-macam. Tahun 60-an macam itu, tahun 70-an dan makin lama orang Melayu makin banyak pergi sekolah, pergi universiti, balik luar negara. Jadi sebenarnya daripada tahun 60-an, 70-an, 80-an, sebenarnya orang Melayu makin lama makin banyak yang kaya. Kalau pun tak kaya macam kroni-kroni AMNO, -kroni tapi jauh lebih kaya daripada mak bapak zaman dulu. Mak bapak zaman dulu naik basikal tahun 60-an tahun 70-an 80-an anak-anak dah mula naik motor, ada kereta dan lain-lain. Secara logiknya bila orang Melayu lebih ramai kaya, berpendidikan daripada rumah kayu dekat kampung mula ada rumah batu daripada naik motosikal ada kereta. Secara logiknya lebih ramai orang Melayu yang berpendidikan beruang Sepatutnya lebih, ram, lebih ramai lah orang Melayu ni yang tak takut kepada siapa-siapa Sepatutnya begitu Sebab itu dulu tahun 70-an yang UMNO duduk bising sangat tentang dasar ekonomi baru Pasal kedudukan Melayu, kebajikan Melayu Itulah tujuan dulu tahun 70-an Bagi biasiswa kepada anak-anak Melayu yang miskin bukan nak suruh orang Melayu tu kaut semua untuk dia supaya kita tutup jurang di antara kaum di negara ini ambil duit rakyat bagi lebih kepada yang Melayu yang miskin supaya bila dia pergi sekolah masuk universiti dia jadi engineer supaya dia lebih yakin dan itu akan menyelesaikan masalah perkauman dalam negara kita tapi dunia terbalik sebab amno. Sebab itu kalau kita baca buku sejarah, soal perkauman ini, dia mula jadi isu besar pertengahan tahun 80-an je. Sebelum itu tak isu besar. 70-an tak isu besar. 80-an tak isu besar. Sebab itu kalau tanya yang tua-tua, yang pakcik, uncle, yang tua, Tanya juga yang orang Melayu yang tua-tua zaman dulu. Dulu dia pergi sekolah. Tak ada isu pun perkawaman ni. Yang Melayu, yang Cina, yang India boleh jadi kawan. Tambah kalau Cina macam tu. Ha? tu bukan Cina. tu Jawa. Tambah kalau macam Sulim. Dekat Sekincan ni. Eh? Orang tengok dia pun orang tak kata dia Cina. Orang kata dia Jawa. Jadi tak jadi masalah dulu. Kenapa jadi masalah sekarang? Kenapa sampai dalam keadaan kita negara dah teruk sangat? Sampai yang Melayu, Cina, India semua tahu negara perlu berubah. Kena tukar pimpinan. Tapi ada lagi yang agak besar golongan pengundi atas pagar Melayu yang dia memang dah benci UMNO. Dia tak nak dah UMNO tapi dia bimbang. Tu yang dia dah tanya betul ke ni kalau kita undi Pakatan Harapan ni Cina ambil dia. Sebab itu saya nak beritahu malam ini kat kan, Sungai Besar tak apa lah semua boleh dengar. Saya juga nak beritahu yang menonton di luar. Yang akan datang tanya saya setiap kali saya berkempen seluruh Malaysia. Yang akan datang tanya saya betul ke YB kalau Pakatan menang ni Cina ambil alih kuasa. Soal perkauman di negara ini hanya timbul dalam pertengahan 80-an bila UMNO berpecah dan bermasalah. Dalam sepanjang 80-an, 90-an sampai sekarang setara-setari, soal takut kepada China hanya timbul bila kepala-kepala dalam UMNO nak hilang kuasa. Itu saja. Kalau tak tak timbul soal China, soal takut China ambil alih. Sebabnya mudah. Siapa orang paling ramai dalam negara ini? Melayu. Agama apa paling banyak dalam negara ini orang dia, penganut dia? Islam. Orang Melayu pula dari segi kadar pertumbuhan penduduk, kadar kelahiran, orang Melayu jauh lagi tinggi kadar kelahiran tahunan dia berbanding dengan China atau India. Maksudnya, Makin lama 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun daripada sekarang, penduduk Melayu lagi ramai. Jadi apa nak takut? Kalau kita pakai logik kita, tak masuk akal takut kepada orang Cina. Tak masuk akal. Sebab itu saya nak sentuh malam ini bukan soal semata-mata pasal politik. Saya orang Terengganu, Melayu pekatlah, pekat Melayu saya ni. Saya datang daripada kampung kat Terengganu. Dekat Terengganu, Cina pun tak banyak, India pun tak banyak. Ada beberapa orang je, Cina dengan India dekat Terengganu. Yang lain tu semua Melayu semua. Dalam Melayu, ada jenis Melayu macam Haji Haji pula. Tu Melayu jenis yang lain tu. Jadi orang selalu tanya saya, macam mana you ha, orang Melayu datang daripada negeri yang pekat Melayu macam Terengganu tapi you tak takut ke pasal orang Cina ke apa you tak bimbang saya ada jawapan saya masalah pertama negara kita ialah kerana kita tidak bercampur gaul yang Melayu duduk dengan yang Melayu yang Cina duduk dengan yang Cina yang India duduk dengan yang India dan ini bukan salah rakyat. Ini memang telah dirancang dan sistemnya menjadi begitu kerana UMNO belajar daripada British dahulu. Sistem pecah dan perintah. Kamu asingkan yang Cina, yang Melayu, yang India, maka kamu kawal mereka mengikut parti MCA, parti MIC supaya mudah dilaga-lagakan di antara mereka Asalkan taiko-taiko dekat atas Yang UMNO, yang MCA, yang MIC Asal kamu dapat satu, aku dapat satu Lu dapat uang, gua dapat uang Yang bawah ni gaduh tak apa Sebab kalau Melayu gaduh benci dekat China China takut dekat Melayu yang India macam mana Lagi banyak dia orang bergaduh dekat bawah lagi dia tak ada masa nak tengok pimpinan Melayu China, India dalam barisan nasional makan rasuah, mewah hidup, tak jaga rakyat. Jadi sistem kita telah dibuat begitu daripada dulu. Jadi orang tanya saya, you tak bimbang ke pasal China? Kadang-kadang orang pas dengan UMNO ni lagi jahat. Dia maki saya seolah-olah saya ni dah tak ada, langsung tak ada kemelayuan. Saya sebenarnya memandang isu ini dengan cerita yang lebih lain sikit daripada sudut pandang lain. Saya orang Melayu. Saya tahu tanggungjawab orang Melayu di negara ini jadi pemimpin. Sebab negara ini majoriti orang Melayu. Yang akan jadi pemimpin ialah orang Melayu. Kalau pemimpin Melayu itu tidak bagus, orang Cina pandai jaga diri. Daripada dulu lagi mereka pandai-pandai jaga diri sendiri. Dia tak makan gaji dengan kerajaan. Dia susah-susah dia jaga sendiri, dia pandai jaga diri orang Cina. Orang Melayu saudara-saudari, bergantung hampir sepenuhnya selama ini kepada kualiti dan juga jenis pemimpin yang ada dalam kerajaan. Kalau pemimpin Melayu itu bagus, negara ditakbir dengan baik, hasil yang baik daripada pentadbiran itu akan sampai kepada rakyat keseluruhan dan yang paling dapat untung ialah orang Melayu. Tapi kalau pemimpin Melayu itu jenis sakau, bodoh, malas, mencuri, menipu, maka negara yang ditakbir itu akan jadi kucar kacir, wang ekonomi kekayaan tidak berkembang, sedang orang Cina boleh jaga diri masing-masing, orang Melayu akan jadi mangsa paling utama kerana orang Melayu masih lagi banyak bergantung kepada kerajaan. Sebab itu saya tak masuk UMNO, saudara-saudara. Daripada kecil saya tak suka UMNO. Walaupun masa kecil-kecil dulu saya tak berminat dengan politik. Sebab utama dia saya tengok makin lama yang ada dalam UMNO ni dia tak fikir dah pasal rakyat dekat bawah. Dia fikir pasal diri dia. Bila dia fikir pasal diri dia, selain daripada dia curi duit, penyelewengan semua, bagi dia lagi banyak rakyat Melayu Cina India ni bergaduh lebih baik untuk dia. Sebab itu orang Melayu dulu-dulu kan 10 11 tahun yang lepas bila saya mula tampil saya dedahkan skandal satu-satu. Sekarang cerita lembu kondor keluar balik. Aku ingat dah habis dah keluar balik. Sebab kes kerajaan saman keluarga Dato' Sri Syarizat itu Sekarang sedang berlangsung dibicarakan dalam mahkamah Itu kes yang mula-mula sekali Masa itu orang Cina ingat saya kejar lembu Saya mula-mula bertanding dekat Pandan 2013 Orang Cina sendiri ni budak yang lembu tu kan Budak lembu dia panggil aku Masa itu ramai orang Melayu yang marah kat saya Yang dalam UMNO ni dia kata Rafizi ni jahat Jadi mainan orang Cina Untuk menghancurkan perniagaan orang Melayu Dia ni memang tak suka orang Melayu Keadaan dia berbeza saya rasa. saya rasa cara yang paling baik Untuk jaga orang Melayu Ni orang Cina ada ni Kita tak macam UMNO, MCA Kita cerita pasal orang Melayu Depan orang Cina Kita cerita pasal orang Cina Depan orang Melayu kerana orang Cina, orang Melayu, orang India, kita semua bersaudara dalam negara ini. Kita tak ada negara lain dah. Takkan nak suruh Ang sulim pergi ke Jawa. Dia ada sungai besar ni. Jadi kita bersaudara. Sebab itu, cerita Melayu juga cerita Cina. Cerita Cina juga cerita Melayu. Saya ada pandangan yang lain Kenapa kita kena lawan orang-orang yang Melayu, yang dalam amno, yang dalam bersatu, yang dalam PAS? Sekarang GTA juga, banyak sangat dah, aku dah tak tahu dah sekarang ni. Kenapa kita kena lawan Melayu yang macam itu? Sebab, kalau nak jaga Melayu, bukan dengan cara tindas orang lain. Kalau tindas orang lain, Maksudnya kita rampas hak orang lain. Siapa-siapa pun lah. Kalau kita orang Cina ke, orang Melayu ke, orang India, kalau kita naik dengan cara memijak orang lain ataupun dengan cara kita rampas hak orang lain, percayalah. Lama-lama orang akan pijak kita balik. Kalau Melayu nak memimpin, kita kena dihormati. Cara kita dihormati oleh orang Melayu sendiri, oleh orang Cina sendiri, oleh orang India bukan dengan cara kita guna kuasa dan menakut-nakutkan orang lain. Cara kita dihormati ialah dengan jadi lebih cerdik, lebih rajin, lebih amanah. Orang tahu, yang Melayu pun tahu, Cina pun tahu, India pun tahu kalau dia jadi pemimpin oleh kerana dia akhlak baik Dia cerdik Dia pandai Bagi tugas kepada dia Dia akan buat dengan sebaiknya Dan kebaikan itu dapat kepada semua Melayu, Cina, India semua dapat Maka semua akan hormat dia Sama macam kita pergi ke pejabat lah. Kita pergi pejabat Kalau bos kita itu orang yang cerdik Dia rajin Dia baik Dia bertimbang rasa dia adil, semua orang suka kat dia. Orang bawah suka kat dia. Orang bawah akan kerja dengan rajin. Orang bawah akan doakan dan menyumbang kepada syarikat berkembang besar. Tapi kalau bayangkan, bos tu macam sial. Tiap-tiap hari lah. Orang curi jam lah. Ponteng lah. Malah nak buat kerja orang lah. Akhirnya syarikat jadi mangsa yang bos itu pun hidup tak aman. Konsep dia sama. Sebab itu kalau kita tak perbetulkan keadaan ini iaitu kepala otak amno dan sekarang ini telah berjangkit kepada kepala otak bersatu dan juga pas kepala otak dia ialah lebih baik kita letak Melayu-Melayu yang bodoh asalkan kita Melayu kita ambil duit orang semua tapi sebab kita pegang kuasa, kita malas pun tak apa. Asalkan kita boleh hidup senang. Itu yang berlaku sekarang. Sebab itu sekarang, bukan orang bukan Melayu je yang marah. Orang Melayu pun marah. Sebab orang Melayu pun dah jadi mangsa yang sama. Dulu-dulu, yang kerja, yang bisnes mungkin banyak orang bukan Melayu. Sekarang orang Melayu pun banyak buat bisnes. Orang Melayu pun banyak kerja macam bisnes kecil-kecilan. Orang Melayu pun faham perasaannya bila kita tengok yang dekat atas tu yang eh, macam saya dah sebut mangku bumi, mangku bumi sekarang ni kan. Kontraktor eh, Melayu besar, kontraktor UMNO ni kan. Orang tengok dia company pun bukanlah hebat sangat. Tapi sebab dia ada kaitan dengan pimpinan-pimpinan AMNO -pimpinan projek berbilion-bilion disapu kat dia. Melayu pun tak dapat, Cina dengan India lagilah tak dapat. Sebab itu saya nak beritahu kepada yang Melayu. Dan saya bukan bercakap dengan orang Sungai Besar saja ramai yang menonton dekat luar. Kita ni 10 hari daripada pilihan raya. Mana yang kita nak? Pilih parti yang mengaku Melayu tapi dia curi duit kita. Kita nak ke yang macam itu? Bukankah lebih baik kita pilih Pakatan Harapan yang kita tahu Melayu-Melayu dalam Pakatan Harapan ini sementara kami tak mendabik dada macam Jamal. Konon dia seorang je Melayu. Buat malu Melayu je. Adakah Melayu pakai tuala depan pejabat Menteri Besar? Sampai sekarang Melayu kena gelak kat orang. Walaupun kita tak mendabik dada macam Melayu macam itu, saya boleh sebut paling kurang pimpinan Melayu dalam Pakatan Harapan dihormati oleh bukan saja orang-orang Melayu, tetapi juga dihormati oleh orang Cina, orang India, orang Iban, orang Kadazan. Malah dihormati di seluruh negara. Dunia pun. Paling kurang kita yang Melayu dalam Pakatan Harapan ini, kalau kita mewakili orang Melayu, kalau kami mewakili negara, tak adalah orang Melayu dekat Malaysia malu tunduk sebab dia pergi kalau tengok Datuk Seri Ismail Sabri dulu Allah dia pergi dekat pertubuhan bangsa-bangsa satu malunya lah kita. Paling kurang orang tengok pimpinan dalam pakatan harapan orang ada hormat kepada orang Melayu. Sebab itu kepada pengundi Melayu yang takut ini mana kamu nak pilih? Kamu nak pilih pimpinan yang konon mengaku Melayu tetapi memalukan Melayu? Atau kamu nak pilih pimpinan yang walau kami tak memperdagangkan soal perkauman dan agama, tapi watak kami, jiwa kami, kelakuan kami, kepandaian kami, sebenarnya lebih baik daripada Melayu-Melayu yang ada dalam Perikatan Nasional, yang ada dalam UMNO Barisan Nasional. Dan yang paling penting begini, kalaupun kalau pun ini soal takut kepada Cina ke Melayu soal Melayu ni. Kita orang biasa, baik yang Melayu, Cina, India. Kita kena fikir pasal perut. Perut kita. Saya memang fikir pasal perut tiap-tiap hari sebab dia makin bulat sekarang. Kita ada keluarga. Kita ada anak. Kita ada umur tua di masa tua. Bagaimana kerajaan yang kita pilih itu, dia akan ada kesan yang besar kepada kehidupan kita tiap-tiap hari. Sebab itu, kalaupun kamu bimbang pasal Melayu lah kononnya, dalam tempoh 10 hari ini, fikir benda ini. Dah 20-30 tahun, masalah-masalah yang ada dalam negara ini tidak diselesaikan. Lama mana dah kita bercakap tentang harga barang naik. Saya dah muak dah cerita dengar pasal harga barang naik. Daripada saya di universiti balik Malaysia. Daripada luar negara balik Malaysia. Daripada kerja korporat jadi wakil rakyat. Kemudian buka syarikat sendiri. Dah 30 tahun kita cerita pasal harga barang naik. Tak bosan ke? Maksudnya 30 tahun kerajaan yang UMNO itu Kemudian sekejap saja Pakatan Harapan sambung pula dengan kerajaan AMNO Barisan PAS dia bersilih ganti menteri kaya raya. Tapi kita tetap benda yang sama, harga barang tak selesai. Soal gaji. 20 tahun dah kita cerita pasal soal gaji. Kau tanya kaki tangan awam, saya pergi ceramah mana-mana, letih aku anggo. Sebab semua kata YB kalau menang boleh tak tengok gaji dan pencen kami? Aku ya insyaAllah. Ha. Letih. Berpuluh tahun tak selesai. Maksudnya yang Melayu, yang Cina, yang India. Orang politik dekat atas tu pumpang, pumpang, pumpang. Kita tetap yang sama. Di tapak kaki yang sama. Tiap-tiap tahun. 20 tahun. Sebab itu kalaupun kita yang Melayu yang duk pimbang Kalaupun ada ragu-ragu kebimbang fikir pasal anak kita. Fikir pasal masa tua kita. Kerana telah terbukti kerajaan UMNO Barisan Nasional yang dah 60 tahun lebih. Kemudian bersambung pula bahawa ini 33 bulan. Dah terbukti mereka bukan saja gagal untuk menyelesaikan masalah kita. Dia dah habis modal putus akal dah nak buat macam mana. Sebab itu saya tengok manifesto pilihan raya. Saya kata habislah Malaysia. Orang cerita pasal ekonomi. Orang cerita pasal gaji tak naik. Orang cerita pasal kos sara hidup. Orang cerita pasal anak-anak keluar universiti tak dapat kerja. Satu halam dia tak sentuh sehari-hari. Janji dia apa dia? Kalau menang pilihan raya, Pekerja-pekerja masa hari lahir kamu, kamu dapat cuti. La ilaha illallah. Macam itu bagi anak aku yang kat tadika pun dia boleh jadi Perdana Menteri. Bagi cuti, bagi cuti dia. tu saya kata, celaka betul dia orang ni. Dia tak fikir orang macam aku majikan. Malaysia ni, dah memang atas rekod, negara yang paling banyak cuti dalam dunia. Segala cuti ada. Kawan-kawan yang dekat sengai besar ni tak faham sebab you tak pernah kerja dekat UK. Aku kerja dekat UK tu dulu kan. Gila banyak cuti kat Malaysia ni. Kat UK cuti ada beberapa hari je. Malaysia ni macam-macam cuti. Tu tak campur cuti peristiwa dan Malaysia macam-macam peristiwa ada. Cuti peristiwa saja tak? Jadi kalau jadi majikan macam saya ada 150 orang yang saya kena bayar gaji setiap bulan kan. 150 hari kerja cuti sebab hari jadi dia. Mampu aku. Sebab pajikan kena bayar. Maksudnya 150 hari ni, kerajaan UMNO pandai-pandai je dia umum. Ah, kalau kami jadi kerajaan dapat cuti masa hari lahir kamu. Kalau kerajaan bayar kat kami untuk bayar gaji pekerja, tak apalah. Dia suruh kita bayar bagi cuti, tapi kita pandai-pandai sendiri. Ambil duit poket, kita bayar. Bayar macam itu tapi menunjukkan macam mana dia sekarang ni langsung tak ada idea dan putus akal dah macam mana nak selesaikan masalah sehingga bila kita masuk dalam pilihan raya yang cukup penting ini manifesto yang utama bagi cuti masa hari lahir sebab itu saya kata kepada yang atas pagar terutamanya yang Melayu mengundi ini ialah untuk mengundi tukang rumah yang kita nak lantik supaya bina rumah sebiji yang macam kita nak. Ni orang kat sungai besar mungkin biasa lah. Nak buat rumah. Kau tak pun nak nak sambung dapur pakcik kat belakang. sambung dapur, bagi dapur cantik sikit lah. Duk berkira, kira, kira. Tengok yang itu tu nampak macam dia ni mungkin mahal RM500. Orang kata dia buat kerja bagus. Tapi dia mahal rm ringgit. Mari lagi seorang kontraktor, nama dia Jamal. Ha, Jamal datang, Jamal kata tak apa. Saya boleh buat murah lagi 2000 Oh, bagi dah lukis plan semua, beritahu, bagi duit kat dia semua, gini, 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 tak? Satu bulan tak mula lagi, dua bulan tak mula lagi. Habis satu tahun, duit dia kebas, dapur tak ke mana. Tiba-tiba dapat tahu Jamal yang kontraktor dapur tu dah jadi calon UMNO untuk bertanding kat sungai besar. Ha. Macam tu Bayangkan kita nak buat rumah, kita sudah tentu nak pilih kontraktor yang paling baik. Supaya rumah yang kita nak buat tu dengan duit kita tu dia jadi sebijik yang macam kita nak. Kita bagi dia sepuluh ribu. Sepuluh ribu tu nampak jadi cantik. Kita kata nak pakai tile macam ini. Macam tile tu lah yang keluar. Bukannya kita kata nak tile macam ini. Datang mozek zaman Tok Kaduk dulu. Sebab dia dah curi duit. Orang suruh beli tile. Dia pergi beli benda lain. Pilih kerajaan sama macam tu juga. Kita yang bos. Kita lantik kerajaan. Supaya mereka buat kerja untuk selesaikan masalah-masalah yang ada. Masalah kita, anak kita perlukan pekerjaan yang baik. Masalah kita kalau bandar-bandar yang seperti Sungai Besar, walaupun tak jauh daripada Kuala Lumpur, tapi jurang di antara tahap kehidupan, gaji, mutu pekerjaan di antara Sungai Besar dengan Kuala Lumpur langit dengan bumi, saudara-saudari. Kalau kerana tak ada pilihan raya ni, ramai kita tak sampai pun kat sungai besar. Walaupun tak jauh daripada Kuala Lumpur. Masalah kita. Masalah kita ialah ramai orang-orang yang dah pencen, yang dah berumur, tak bekerja lagi, dia tak ada pencen. Kalau dia ada kumpulan wang simpanan pekerja pun tak banyak, 20-30 ribu. Kalau tak hidup lama, tak apa. Kalau hidup lama, Takkan nak kerja lepas dah pencen umur 60, habis duit umur 65, 66 kerja, kerja balik. Sebab mana ada orang tua ni yang bekerja? Kecuali lah orang-orang sungai besar ni nak jadi macam Mahathir bekerja sampai umur 97. Kalau tidak kita semua nak pencen duduk baik-baik. Ini semua masalah-masalah yang sekarang masuk pilihan raya. Amno pun tak nak sentuh. Bersatu pun tak nak sentuh. PAS pun tak nak sentuh. Sebabnya kerana mereka tak berminat untuk selesaikan masalah-masalah ini. Bila mereka tak berminat dan mereka hanya berebut untuk menjadi menteri jawatan besar. Kerana kita duduk pada gaji dia ni, dia tak minat. Dia nak dapat kelebihan saja. Akhirnya, sebab itulah satu-satunya benda yang keluar ialah soal perkauman. Kalau tengok dalam WhatsApp sekarang ni, orang duk tunjuk kat saya ni. Saya malu. Saya malu dengan terutamanya kalau yang duk hantar forward itu ialah Melayu-Melayu yang berpendidikan. Sia-sia kamu pergi universiti. Sia-sia negara melabur bagi kamu cedek Dapat pendidikan yang baik Tambah kamu pula dulu Dapat beasiswa Pernah belajar luar negara Duduk dengan masalah Tapi balik jadi macam itu Malu kita Sedangkan kamu ada pendidikan tinggi Konon cerdik Konon ada jawatan baik Tapi kamu tak ada hujah Kamu duduk sibuk takut-takutkan orang Kalau undi Pakatan Harapan Oh habislah kita sebab Cina ambil alih Eh kalau Melayu cerdik Kalau Melayu cerdik Baik yang dekat syarikat Baik yang dekat jawatan dalam jabatan-jabatan baik yang dalam ahli politik. Kalau kita pilih Melayu yang cedek, yang jujur, yang rajin, kita nak takut apa? Melayu yang macam itu akan dapat berhujah dengan baik dan menguruskan dengan baik kawan-kawan yang bukan Melayu. Masalah kita kalau kita lantik Melayu yang macam Jamal, Lantik Jamal jadi wakil rakyat. Jamal masuk jadi menteri. Tak kemampus kita. Jamal mewakili kerajaan Malaysia. Pergi berunding dengan kerajaan UK. Mampus kita setara-setara. Masa tu memanglah kita kena buli. Tak payahlah Jamal pergi jumpa UK. Jamal jumpa Ang Sulim pun kena buli dengan Jawa tu. Sebab Jamal tak cekedik. Tak ada lagi kemelayu Melayu yang lagi cerdik daripada itu yang kita nak pilih. Sebab itu persoalan dia sedang-sedangi. Bukan soal Pakatan Harapan. Bukan soal pilih parti ini Melayu terjaga. Pilih yang ada kepribadian akhlak yang baik, yang jujur. Yang kita perhati hidup dia, dia ni tertib. Kerja baik, rekod baik, amanah, boleh menguruskan kawan-kawan dan pentadbiran. Sebab itu di Sungai Besar, PKR dan PH ambil keputusan berani minta seorang yang profesional macam ini bertanding dekat Sungai Besar. Supaya kita nak tunjukkan ini cara kita bela Melayu yang akan bela juga orang Cina dan orang India dan orang lain-lain. Kalau kita letak orang macam Haji Saiful Yazid, dia ada kelayakan, dia ada pengalaman yang besar, dia tak perlukan politik untuk ada hidup yang baik, dia telah dihormati di dalam dan luar negara. Apa kita nak bimbang dia berbincang dengan kawan-kawan Cina dekat Sungai Besar takut sangat? Kalau dia boleh uruskan yang perkara-perkara rumit, projek bilion-bilion kalau dia boleh bertugas di peringkat antarabangsa dan dengan latar belakang yang baik menguruskan zakat, dia juga anak Selangor, dia juga datang daripada bukan keluarga bangsawan, itu cara kita bela Melayu, Saudara-saudari. Dan saya nak kawan-kawan yang Cina tahu bahawa itu cara kita dalam pakatan harapan menetapkan pimpinan masa depan kita yang Melayu. Kerana kita nak pimpinan yang Melayu itu bukan hanya jadi pimpinan Melayu. Kita nak dia jaga orang Melayu. Kita nak dia jaga orang Cina. Kita nak dia jaga orang India. Sebab negara ini perlukan semua orang. Kita negara kecil, bangsa yang kecil. Kita ada 30 juta orang je. Tahu ke tidak 30 juta orang tu sikit? Masalahnya Jamal dia tak pernah keluar daripada sungai besar. Dia ingat sungai besar ni sebesar-besar je. Tak ada Masalah. Saya dulu daripada kampung, aku ingat kampung aku dekat Terengganu tu sebesar-besar dunia dah. Saya ingat saya dekat kampung dapat nombor satu tiap-tiap tahun. Aku ingat aku lah paling cerdik sekali dalam dunia. Sampailah saya dapat pergi sekolah asrama penuh dekat Kuala Kangsar. Barulah aku tahu rupanya aku tak cerdik mana pun. Ramai lagi orang cerdik. Bagus saya tahu bahawa sebenarnya kalau nak kekal cerdik kena kerja kuat sebab ramai orang cerdik dalam dunia Jadi dah dekat Malaysia ingat okey selesai SPM bagus dapat biasiswa pergi, pergi Scotland. Masa tu aku ingat aku lah Duduk dengan Mat Saleh rupanya ada lagi Mat Saleh lagi cerdik. Kena belajar lagi, kena rajin lagi. Masuk universiti pun macam itu. Maknanya setiap kali kita rasa kita hebat kalau kita duduk dalam kepompong kita lama-lama kita akan jadi malas dan malas yang cerdik pun jadi bodoh. Sebab itu orang Melayu, orang Cina dan orang India di negara ini kita kena tahu bahawa kita negara yang kecil. 30 juta rakyat kita ini cukup kecil. Kalau dekat China satu bandar dia 20 juta orang. Satu bandar 20 juta. Bayangkan kalau yang dalam UMNO ini dia rasa dia cukup hebat kalau dia boleh jadi menteri, dia rasa dia cukup kaya. Bayangkan kerosakan yang dia akan lakukan kepada negara, kepada rakyat sebab dia lupa sebenarnya untuk negara ini kekal makmur dan maju, dia kena ajar dan pastikan setiap yang Melayu, Cina, India kekal bersaing, kekal belajar terus berusaha sebab kita ni sampai bila-bila kena bersaing dengan rakan-rakan keliling kita yang jauh lagi laju, lagi besar dan lagi kaya daripada kita. Itu sebenarnya cara kita menjaga orang Melayu sehari-hari. Bukan jaga orang Melayu dengan letak kaki samseng sebagai pemimpin. Bukan jaga orang Melayu dengan letak orang yang memalukan orang Melayu sendiri macam Jamal konon untuk menakut-nakutkan orang bukan Melayu cara kita jaga Melayu ialah kita latih yang cerdik-cerdik yang bagus-bagus yang pandai-pandai supaya dia rendah diri supaya dia tahu kedudukan dia dalam dunia ini supaya dia terus bekerja supaya dia terus memimpin dan sama-sama naikkan orang lain dengan cara itu baru Melayu takkan takut dengan bayang-bayang sendiri macam yang UMNO yang bersatu dan yang PAS mainkan sekarang. Jadi saya yakin sebenarnya orang Sungai Besar cedik-cedik. Saya tempat lain saya tak kisah sangatlah tapi saya nak satu permintaan sajalah kat Sungai Besar. Korang buatlah apa yang patut Aku tak nak jumpa Jamal dekat parlimen nanti. Sus susah. Tak saya tak boleh bayangkan saya masuk parlimen Allahu akbar ada Jamal ni ya Allah. Apa dia buat? Saya ingat dulu ada Pemukta pun dah cukup seksa dah. Lepas ni kalau ada Pemukta ada Jamal lagi memang demam saya tiap-tiap hari kat parlimen tu. Pening, pening. Ah dia orang Sungai Besar yang Melayu, yang Cina, yang Banjar, ah, yang India, semua kawan-kawan pastikan bahawa kali ini dia bukan soal PH ke, bukan soal AMNO, bukan soal PAS bersatu. Negara kita perlu mula berubat. Lama sangat dah dia sakit. Dan 40 tahun macam saya sebut, Sampai sekarang masalah yang saya daripada kecil tu daripada kecil sampai sekarang tak selesai-selesai. Jadi kita kena mula berubat. Dan mula berubat maksudnya kita perlukan permulaan yang baru. Permulaan yang baru supaya kita tidak warisi cara yang lama yang telah terbukti gagal. Kita tak kalau cerita nak jaga Melayu ni kita pilih 4 5 orang kroni bagi dia projek bilion-bilion dia kaya raya, yang kat bawah ni miskin. Macam biasa. Kita kena pastikan bahawa cara baru kita ini ialah kita galakkan dan bantu semua yang miskin dan yang cedek. Tak kisah kamu Melayu ke Cina, India ke. Dan sudah tentu yang paling ramai yang akan dapat bantuan ialah orang Melayu. Sebab Melayu yang paling banyak. Dan bila kita lahirkan yang Melayu yang macam ini, insyaAllah dia jadi Melayu yang yakin. Dia tak takut dekat orang. Dia berani, dia ambil risiko, dia bertanggungjawab dan kita didik dia supaya dia jangan sakau duit macam yang kita pernah tengok sebelum-sebelum ini. Insya-Allah saudara-saudari, kalau kita buat yang begitu, saya harap sebelum aku matilah, sebelum aku mati, isu perkawaman ni tak timbul. Tak ada dah. Saya yakin sebenarnya dia tak ada dah lepas ni sebab macam saya sebut, isu perkauman ini hanya timbul bila amno goyang. Setiap dekad, bila amno goyang, dia nak kalah besar, timbul lah orang Cina. Tak pasal-pasal. Komunis pun ada, Cina pun ada, DAP pun ada, habis keluar semua. Kalau tidak, tak ada apa pun. Sebab itu saya rasa insya Allah kalau kita buat yang betul-betul kali ini dan Pakatan Harapan menang, insya Allah UMNO pun lepas tu saya ingat makin turun ke bawah dan turun ke bawah dan turun ke bawah. Inilah kali terakhir kita masuk pilihan raya dengan terpaksa bertempur soal perkauman. Lepas ini, kita bertempur soal siapa yang lagi rajin, siapa yang lagi pandai, siapa yang lagi banyak boleh wujudkan peluang pekerjaan untuk anak-anak yang muda. Siapa yang kita nak bagi beasiswa? Gaji yang mana kita nak naikkan? Kita bincang yang itu, saudara-saudari. Jangan bincang dah soal perkauman, soal takut. Sebab aku rasa malu. Malu. Adakah Melayu duk takut dengan orang Cina? Kita orang paling ramai kat sini. Kau nak takut apa? Jadi susah kita nak membesarkan anak-anak kita menjadi yang yakin, yang cerdik, yang berjaya kalau dia membesar dalam keadaan orang Melayu takut kat semua, lepas ni kucing pun dia takut. Jadi insya-Allah saya yakin kita dah buat yang terbaik untuk tampilkan calon yang terbaik. Saya ucapkan terima kasih kepada kawan-kawan di PKR Sungai Besar ini yang banyak membantu kita untuk menjalankan kempen ini kerana memenangi sungai besar adalah cukup penting untuk dua sebab. Satu, sebab kita nak sampai ke Putrajaya. Untuk menang sampai Putrajaya, kita kena menang sungai besar. Tapi sebab yang lebih penting, kenapa kita kena menang sungai besar? Aku tak nak jumpa Jamal Jamban dekat parlimen nanti. Jadi, kalau Jamal pergi ke parlimen, saya tak datang dah sungai besar ni. Tak nak datanglah sungai besar ni. Merajuk berpuluh tahun lepas tu tak nak datang sungai besar. Sebab orang sungai besar pilih jamal pergi ke parlimen. Jadi, terima kasih banyak-banyak. Kita ada sepuluh hari lagi. Sampaikan kepada semua bantu kawan-kawan yang muda-muda. Beritahu yang muda-muda supaya keluar mengundi ramai-ramai. Yang Melayu tolong sampaikan salam saya. Jangan takut. Datuk Seri Anwar Ibrahim ada. Saya ada. Kami Melayu. Kami bukan Melayu yang macam dalam UMNO. Kami tak takut ke apa-apa. Datuk Seri Anwar dah masuk penjara. Saya lock up dah beberapa kali. Jatuh hukuman 3 tahun, 4 tahun pun dah kena setara Kami jenis Melayu yang sanggup hilang segala-galanya. Tak takut. Jadi kalau kami macam ini, dah ada rekod yang baik, yang panjang, tak makan saman, Siapa-siapa pun kami lawan, apa yang nak ditakut sangat kalau pakatan harapan menang secara sedari. Yang patut takut hanyalah mereka yang sakau duit. Kalau tak sakau duit jangan membak. Kau curi duit memang kita kejar kamu. Banyak lagi bilik sebelah Najib dekat Kajang ada lagi tu kan. Jadi, terima kasih banyak-banyak. Saya doakan yang terbaik. Dan uh, insyaAllah kita menang sungai besar. Tapi kita kena kerja dengan lebih kuat. Kita kena sampaikan, yakinkan, pujuk. Pastikan pengundi-pengundi kita faham bahawa ini soal anak-anak kita. Bukan soal takut kat China lah, takut kat DAP lah. Ini soal anak kita. Anak China pun merana macam kita anak kita juga. Semua merana sekarang. Yang suka hati, kat atas, paling mekor kat atas. Yang lain semua merana. Jadi tanggungjawab kita Peluang yang ada Dan saya ingat ini peluang yang terbaik Saya dah jaga pilihan raya ni Sejak 2011 untuk PKR Ini peluang yang lebih baik Daripada tahun 2018 Untuk Pakatan Harapan Membentuk kerajaan sedara -sedara. Jadi jangan kita sia-siakan Saya pun 11.50 kita balik ego ya, dah. Ha, jauh tau nak balik KL ni 2 jam daripada sungai besar. Saya setiap kali nak sampai sungai besar, saya go kepala. Saya kata, ni macam nak pergi segamat. Dua jam kan. Jadi insyaAllah, balik esok pun nak bekerja. Saya nak tutup dengan kita sama-sama bagi semangat dan keyakinan kepada kita. Saya sebut, ayuh sedari-sedari sebut. Sambut dengan Malaysia. Saya sebut, kita, kita kena yakin yang kita boleh. Sedari-sedari sambut dengan boleh. Okey? Ayuh! Ayuh! Ayo, Kita. Kuat lagi. Kita. Kita. insya Allah Jamal akan kekal di jamban lepas ini. Terima kasih. Sese, Nandri, Waalaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih di ucapkan kepada saudara Rafizi Ramli di atas ucapan beliau sebentar tadi. Okey, terima kasih kepada hadirin hadirat kerana sudi bersama kami sehingga akhir program. InsyaAllah kita berjumpa lagi pada esok. Kita ada Jelajah Terak Ayu Malaysia di Selayang. Jumpa lagi.